Akaun hasil disatukan yang merosot kepada 450 juta ringgit berbanding 11.86 bilion ringgit pada 31 Disember 2017 lepas adalah berikutan perbelanjaan berlebihan untuk tempoh 4 bulan daripada Januari 2018 hingga April 2018. Perkara itu didedahkan Menteri Kewangan Lim Guan Eng dalam satu kenyataan hari ini. Menyifatkannya sebagai perbelanjaan pilihan raya umum bagi membantu Barisan Nasional BN memenangi pilihan raya umum ke-14 yang lalu, Guan Eng juga membidas sikap berdiam diri bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang masih enggan memberi penjelasan berhubung penyusutan sebanyak 11.41 bilion ringgit dalam akaun hasil disatukan pada 30 April 2018. Guan Eng berkata Datuk Seri Najib dilihat keliru untuk membezakan antara akaun hasil disatukan dan kumpulan wang disatukan. Ini terbukti apabila Datuk Seri Najib menjelaskan Kerajaan Persekutuan mempunyai 18.06 bilion ringgit untuk dibelanjakan pada 31 Disember 2017 dan bukannya 11.86 bilion ringgit seperti yang didedahkan Guan Eng. Menurut Guan Eng, Datuk Seri Najib tidak sepatutnya berpura-pura mengenai kedudukan fiskal yang sebenar dengan menegaskan bahawa Barisan Nasional telah meninggalkan puluhan bilion ringgit kepada Kerajaan Pakatan Harapan. Hakikatnya, tegas Guan Eng, hanya ada 450 juta ringgit sahaja yang boleh dibelanjakan untuk membayar gaji dan pencen. Sedangkan untuk tujuan itu sahaja, kerajaan memerlukan lebih 8 bilion ringgit sebulan. Justru tegas Guan Eng, Datuk Seri Najib tidak seharusnya mempersoal kesahihan dan kredibiliti penyata kewangan bulanan April 2018 yang belum diaudit. Malah Menteri Kewangan yang baharu masih belum mengangkat sumpah ketika penyata kewangan bagi 30 April 2018 disediakan.